Malaysia, karbon nak rancang untuk mengatasi kesan perubahan iklim dan tujuan untuk mencapai tonggok pencapaian pertama pada tahun 2030. Syarikat-syarikat dalam Malaysia tak terkecuali dalam inisiatif untuk mengatasi masalah perubahan iklim. Awak pernah dengar tak pasal amalan peniagaan lestari? Saya pernah dengar tapi tak berapa faham. Saya rasa semua tu cuma nak naikkan nama syarikat je. Syarikat-syarikat bertanggungjawab untuk membagi balik dengan menjaga alam sekitar, terutamanya syarikat hak mengekstrak sumber dari alam sekitar. Sebanyak 97% daripada 100 syarikat-syarikat terunggu di Malaysia melaporkan amalan peniagaan lestari mereka. Bagaimanapun, syarikat-syarikat kecil juga boleh menyumbang daya usaha mereka. Syarikat besar memang boleh sebab dia besar. Ya, awak betul. Syarikat-syarikat kecil boleh bermula dengan kurangan pembaziran tenaga semasa beroperasi. Usaha-usaha lain termasuk mengalih kepada menggunakan peralatan tenaga cekap, mengurangkan jumlah sisa domestik, pasang panel solar di tempat peniagaan, dan banyak lagi benda. Usaha ni belaka bukan cuma usaha mengatasi perubahan iklim, tapi juga dapat jimat harga operasi peniagaan untuk jangka masa panjang. Sebagai pengguna, kita patut menyokong peniagaan syarikat yang boleh ambil tindakan terhadap perubahan iklim. Selain pada syarikat, kita boleh juga memainkan peranan sebagai konsumer untuk memacu pasaran sedunia. Awak ada masa lagi tak?